5 damage with sniper rifle, get 5 knockdown, get kill 5 or assist, and survive 45 minutes. Let's go! Sniper rifle, loba. Kunam, I am at Mid Valley. Kunam, I'm at Mid Valley. Okay. Dah tutup lah. Oh, dah tutup? Hmm. Need something? I'm sure we can come to an agreement.
Introducing your champion. Come this chap. I know what I'm doing. We should land there. Looks like fun. You think I'm afraid of you? Can you feel this speed? Shit, baby! Shall we?
Charging shields. Let's go. Replicator here. Let's do some shopping. I need heavy ammo. Knockdown shield here. Level one. Nice choice. You got good taste. We could check out here. Mama's got you now. Shot a cargo bot. Dapat shoot. Aku nak shoot pakai. Thank you.
Level 2. Macam mana robot tak apa buat blast team. Tadi aku dah tolong dia kan. Dia tak tolong aku pun ambil aku punya banner. Aku memanglah apa? Aku dah bagi macam-macam peluru apa semua, black market apa semua, lepas tu dia tinggalkan aku macam tu. Tapi tak apalah. Diorang rasa diorang boleh pergi jauh menang, dia akan menang lah. Semua lawan semua. Aku tak yakin boleh menang. Aku bless satu team je lah. Tapi dia orang macam terror. Ya, kalau aku tahu aku tak nak bagi apa-apa pun kat diorang. Dia minta heavy ammo tadi banyak kali kat aku kan. Aku kalau ikut kata aku tak nak bagi. Cara diorang main ni, dah lah tinggalkan aku sorang-sorang. Aku pergi cari barang sorang-sorang. Ni team tadi lah, team yang belasah kita orang. Aku dah boleh nampak lah sebab dia boleh buat daripada awal. Kalau betul-betul dia terror, pasti dia boleh lawan. Itulah aku cakap. Tadi elok-elok semua shield ungu. Sekarang dah dapat shield biru. Seorang tukar jadi shield merah. Oh, nekat. Aku dah cakap lah. Kalau tak bijak, angkat seorang je. Aku tak tengok kan. Dia lepaskan diri dia seorang ke Octane tu. Terror. Nice gang. Tahniah. Aku rasa aku boleh bawa aje tadi. Nak bawa sampai win. Tak ada masalah pun. Nah, team yang bunuh kita orang tadi lah. Aku ingat lagi. Red, left line dengan tu. Aku pakai loba lagi, tak apa. Sekali lagi pakai.
Aku nak cari damage pakai sniper. Sniper dah cantik-cantik. Sniper dah cantik-cantik. Tai pula rasa. Tak apa lah. Macam mana kan? Sangat terror lah hai. Tu lah. Saya tak tahu nak cakap apa. Nasib baik saya tengah buat mission untuk pakai sniper rifle je. Kalau tak, aku dah boleh lah pergi bunuh siapa saja. Aku asyik kat mission je sebab nak deal 1-5 je. Sebab sikit sangat 1-5 tu. Kalau aku sekali tembak 90, dua kali tembak memang 125. Tahu mah, kita biasa main mah. Sekali kena 100 lebih, sekali kena kalau shoot kepala lagi teruk kena kan, sampai 500-600 kena. Tak dapat nak macam mana. Dia ingat dia dua orang terror lah. Sebab macam mana eh, dia orang kill, dia orang pergi kill dua orang je buat masa tu. Sebab aku tak dapat senjata apa semua, tak ada kan. Aku pun cari dulu senjata kan, dah baik-baiknya tinggal lah. Dia ada kraber, shotgun main. Lepas tu mesti dia orang ni tengah salahkan aku kan, apa lah dia main, padahal dia orang yang mati dulu ni. Down fire, assist fire. Actually sniper rifle tu boleh buat lewat-lewat sikit pun tak apa. Yang penting dapatkan dua ni dulu. Aku kalau dapat team yang sama, aku tukar aku punya strategi. Tapi tu lah, sikit-sikit aku mesti terkeluar penumbuk masa pakai havoc tadi. Sebab nak adjust ni pasal. Siapa sampah ke? Normal lah, siapa sampah nak buat macam mana. Tapi sebelum sapu sampah, tengok batu dulu. Lama dah tengok batu. Octane tadi cuma kill 2. Ya, Mirage pun sama. Ya, masa aku ingat macam banyak dia orang kill lah. Sebab dia orang main tembak-tembak tu dah meletup-letup lah tu kan. Sekali 2 je kill. Tembang je. Tembak macam dah banyak gila tembak. Macam dah boleh mati semua orang dalam dunia. Memanglah dia menang 44 times. Tapi aku belakang dia je kot. Aku 24 kot. Times 2 je. Entah-entah sebab kau banyak main dengan orang power yang dapat main tu yang ni. 44 times sikit je. Lain lah kau tu level berapa, menang berapa. I like this spot. Get ready, I'm coming for you, friend. Tengok saya lunch solo. Sebab kawan-kawan saya tak nak lunch dengan saya kan. Saya lobang lah, apa nak takut. Saya boleh dapat barang awal-awal. Sabar nak main Apex tu. Balik dulu. Nanti malam baru main lah. Saya okey lagi. Nak down shield ada. Okey lah. Tak nampak warna ungu pula ni. Okey, sana ada banyak warna ungu. Kat atas ni je yang boleh biasa dapat sniper.
Haha. Sentinel lah. Boleh lah. Sekarang kasih pecah dulu. Main jahat sikit. Awal sikit. Yeah. Ada pun. Ambil dulu peluru. Good one. A bit too close for comfort. Ambil bear. Yeah. Mama's got you now. Jahat sikit lah dia. New kill leader. Hold on, I need to heal. Sikit ambil dulu. Wush. Awal sangat kau minta aku. Apa down dekat sana, apa hal tu? Alamak, dia orang pun down juga. We've got 30 seconds to get to the next ring. If you go down, I'm not carrying you. Let's even the odds. Grab that banner. Wait, aku datang. Sabar. 10 seconds until the ring closes. I've got to move. My bet we'll find something good here. Warning. Ring movement in progress. Sempat kan? Sorry. Sorry bro, sorry. Sorry bro. Memang tak sempat. Aku tahu sebab dia tinggal nak masuk dekat dalam. Next time kan, masa orang suruh main datang, ikut aku, ikut. Tak nak semua terjun kat bawah sana. Next time kalau kita jumpa lagi, kalau kita main satu team, lu ikut saya. Okay. Hai. Susah macam ni. Sekarang ni gua nak cuci barang kerja. Kena main jahat sikit. Open up shop and shut them down. Coming home with me tonight. Oh, shit.
Shops open for VIPs only. Round two, beginning ring countdown. I'm already in the next ring. More time to gather supplies. Replicator incoming. Terang pula. Hui, seram, seram. Dah lah tinggal seorang-seorang, seram ah. Hui, kepala pun tak ada. Kepala, oh lah, kepala putih, boleh lah. Okay. Ooh, I've got a minute to dig up something good before the ring closes. Gila lah, masa nak tengok batu pula. I'm already in the next ring. More time to gather supplies.
inside the ring. Now they'll have to come to me. Replicator incoming. Let's make ourselves something nice. Inside the ring. Now they'll have to come to me. I'm already in the next ring. More time to gather supplies. Makin takut ni. Wah. One squad between me and victory. Seconds to be somewhere else. Bapak tinggal dua squad doh. Apa yang aku tak nampak ni? Ten seconds to get to the ring. Tak
Ada yang lari dekat arah saya. Seram tu. Tiga lawan satu. Tiga lawan satu. Wah, tiga lawan satu. Tiga, tiga lawan satu. Aduh, boleh lah, boleh lah. It's fine, it's fine, it's great. Wah, mendebar kan. Harap mereka semua tak sempat masuk zone. Tak, bukan. Salah sekarang ya. Zone tu dekat dalam. Aku nak tembak memang tak sempat. Dia pakai bom apa semua dia lawan. 3 lawan 1. Kalau 1 by 1 lagi masih aku rasa aku boleh menang kalau 1 by 1 sebab Octane tu tak power. Lepas tu yang Revenant tu pun tak power. Raid tu je yang tembak aku tadi. Sebab masa aku tengah pusing tu tak boleh buat apa lah. Kena ni kan. 3 lawan 1. Tapi kalau aku ada pakai mouse kan. Kalau saya pakai mouse lah. Tangan. Mesti saya dah jump dekat Revenant dulu. Saya pergi dekat Revenant, bunuh dia, lepas tu baru patah dekat sini. Macam tu lah. Patah dekat lari, pergi dekat raid. Raid kan boleh hilang kan, tapi aku kejar ni dulu. Dia orang semua shield kuning ada, shield merah. Memang tak boleh lawan lah sebab aku seorang lah. Hai, it's okay lah. Nak damage pakai rifle tu je 125, tak dapat buat lagi. Dia dapat buat laju sikit. Memang okay lah. Bukan dapat lah. Saya tak dapat kot. Takut hari ni buat macam tak dapat buat lah. Kalau ikutkan hati aku, memang aku nak main yang lain dulu. Rifle tu tinggal lah kejap kan. Kalau ikut hati lah. Tapi sebab yang atas tu paling susah. Sebab nak pakai dia sniper rifle tu yang paling susah sekali. Pakai dia dulu.
Lain tu orang cakap cari orang knock down kill senang. Teammate mati, tak nak ikut, kita hantar, tak nak ikut. Tu lah jadi dia. Crafting method again. Aku banyak aku nak dapat crafting method ni pun aku tak tahu lah. Okay. Dapat barang undi dia. Jom coba. Ha. Epic. Loba warna hijau tu. Okay, jumpa malam nanti. Okay bro, bye bye. Stop you. Time to put some lead down range. You're right, huh? Alright, let's do this. It'll be fun. If not, well, you know, we all make bad choices. You live, you learn. Champion. I fall only when the gods will it. Aye, aye, master of the jump right here. You think you're tough? Try fighting in 6-inch heels. Hey, I'm the jump master. Ready up. I've been saving this for a special occasion. Let's land here. Better find me before I find you. Come get some. I heard you. Die. Let's touch down here. Just a thought. Yes. Yep. The jets, we're dropping hot. Drop shot, you're up. Bad guy over there. Check out over there. Check out this area. Hell yeah! Getting his squad back. Sending out another me. Damn it, he's still looking. Using his decoy escape.
disposal. Sending out a decoy. One side, kill it up. Close. Rings nearby. Someone's out there. Who's next door? I need help. Skins it over there. Let's check out over there. Someone's gotta take out the new kill leader. They're too cocky. There were definitely others here. Hope we catch up to them. Tick-tock, 10 seconds. Guess the ring's close. Something good there. Syringe here. Taking a knee. Catching up. Decoy. Attention. There is a new kill leader. Found a hop up. Phoenix Cave. Got a hop up here. Hammer point. Energy ammo here. You've got very little projectile drop. Heavy mag here. Little too. Heavy ammo here. Check out over there. Let's go this way. Thank you.
Let's reposition here. Replicator touching down. Wingman, Pulse SMG here. Champion, huh? Care package being delivered. Care package touching down. They usually carry rare platforms. Healing. Watch my back. We got company, people. Respond.
I'm talking to myself. Fantastic. You got bamboozled. Look at you. Shots fired. Oh shit. How much is that at you? Satu kill, 5 kali game, ya dah lah. Thank you.
is your champion. I wish it landed there. Number looks one. Like fun. Isn't that a coincidence? Yes. I say we hold your breath. If you have a respiratory system. Looks more exciting over there. Inside the ring. First fatality. Let the games begin. New kill leader. They're next on my list. Taking fire. No. Down that one. Check out that care package.
Level 3. I love celebrating with my best friends. That's you. Way! Yo! Chun. Thank you.
This is your champion. Truth is coming, and I won't be stopped. As Jumpmaster, I'll lead us to where we claim the most lives. This may be a good place to land. Let's explore this way. I feel most alive when we're out. I suspect we will find something here. No. No. Don't be done. Kenapa lah korang cepat sangat mati ya? We are down one. What a waste. Dua. Recharging my shield. New kill leader appointed. New kill leader. I must confirm bringing a gas trap behind. Ada orang kat dalam. Sorry, aku pergi buat tempat lain dulu. Aku dah nampak orang kat dalam. Those care packages likely shift the Delta in our favor.
our shields are recharged. Cool. Yo. Apa lagi tu? Enam je damage. Emma?
Tatarix. Tatarix. Come on, little mutie. We've got work to do. It's only over when it's over. I can win this thing with one eye closed. Or both eyes closed. Hell, I don't even have to show up. Introducing your champion. Jump Master here. Good thing my buddies and I aren't afraid of heights. If I didn't beat you, someone else could have. Good. I'm the Jump Master. Okay. Enough lining around. We drop him. Heads up. Got one here. Target spotted. Never thought I'd see this place again. Not me, Dr. Anderson, to see this. Could have fed a town within bounds. Next ring's far. Light ammo here. Dibs. Shields. Just a scrape. 1 second. Deploying health drone. Thank you.
Attention. Delivering care package. Yeah. Level 2. Another soft landing. After squads left, no time to be tired. Poppin' Mirage's pump-up jams, volume 18. Wait, did you throw it away? On the jump tower, darling. Spotted a bumper over there. Copy that. Myself up. Hang on. Reloading.
terlampau ramai. Aku pun dah pening lah. Is in the squad. See, I can say something nice. Drop there. Never mind that. I am ready for my end. There is no fear. Okay. Okay. Datang pula kawan dia. Datang pula kawan dia. Shotgun bolt here. Level 3. I need light ammo.
ain't afraid of much, but losing, that would be a drag. These legs weren't made for walking. If they don't feel it, leave it now. This is your champion. Woi, Octane. Guru dia lebih banyak doh. Cepat. Ai, Octane. What the fuck you way? Bodoh sial Octane eh. I'm sorry, but you could have killed my friends. Dia buat tu tension gila aku. Come on lah, pergilah tolong kawan tu. Serius tu?
Marvel Gaming 7. Alright. Okay. Let's go for a ride. The old father will gift us today. I'm ecstatic to fight. Introducing your champion. Come by Casa de Octane for a cold one. I will choose our location for battle. At least you didn't lose to the ring. I know a guy, I'll tell you the story sometime. Eeny, meeny, miny. How about them? Enemy spotted. Way out there, like little cucarachas. Better lies below. Send God letter, eh? Havakia, I have an extended supply bin here, but they left the extra drawer closed. Got me that bird. Double tap trigger. Later I check. Tengah in the game. We send God. Scanning the area. Okay, now stay shaky.
checking our surroundings. Let's go that way. Let's go this way. We are not alone. Let's go that way. Care package being delivered. Supplies coming in. Kepala otak ni. Attention. There is a new kill leader. New kill leader? Not for long, pal. Marking our surroundings. Let's go here. We are not alone. Look over here. Let's explore this way. Aduh, tadi kau minta aku turun bawah, waktu aku dah turun kau pula tadi kau. Ha.